Okey, sebenarnya Hindu dengan agama Nabi Ibrahim itu berbeza. Agama Nabi Ibrahim bernama agama Hanif. Agama Hanif bermaksud ialah agama Islam. Makana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana musliman hanifan musliman. Maknanya perkataan hanifan itu disamakan dengan perkataan musliman. Ya. Jadi bermaksud di sini agama Hanif, agama Nabi Ibrahim agama Islam tapi dikenali sebagai Hanif. Syariat Nabi Ibrahim dikenali sebagai agama Hanif. Agama perkataan Islam itu adalah agama Nabi yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selepas itu, tapi hasil daripada rentetan agama syariat Nabi Ibrahim. Okey.